soil science, chapter 3 berkenaan dengan soil fertility dan management. Okey, di mana soil fertility dan management ini secara tak langsung kita ingin mengetahui ataupun mengurus cara mengatur nutrien dalam tanah itu sendiri macam mana. Okey, kalau kita tengok dalam topik ni soil fertility dan management, di mana kita dapat tahu sesuatu program pembacaan yang kita buat sama ada melalui band maksudnya di mana kita membuat kawasan, kita menggali satu kawasan, kita simpan baja, disimpan itu dalam bentuk yang kecil. Kalau dibandingkan dengan satu lagi cara, iaitu broadcast ataupun blend. Ini adalah salah satu cara di mana pengurusan pembajaan pada kawasan tanaman. Selain daripada itu juga, apa yang perlu kita titikberatkan adalah timing, masa kita tidak menabur baja pada waktu musim banjir ataupun hujan, pun juga kita tidak memberi ataupun menabur baja pada waktu yang terlampau kering ataupun panas juga, tuan-tuan. Selain daripada itu juga faktor baja yang digunakan sama ada dalam bentuk mixture ataupun single fertilizer atau slow release fertilizer juga amalah penting dalam mengenal pasti proses pengurusan pembajaan dalam bentuk suatu kawasan. Material yang digunakan, originality dari mana material yang diperlukan, apa kandungan material ataupun baja yang sesuai yang kita perlukan. Untuk itu, tuan-tuan, objektif pengambilan sampling, contohnya foliar sampling, soil sampling, adalah amat diperlukan untuk kita tahu jenis baja yang kita hendak gunakan untuk kita buat program pembajaan untuk satu kawasan. Okey, melalui kerja-kerja foliar sampling ataupun dan juga soil sampling. Dengan itu, dengan secara tak langsung result yang dihasilkan, kita dapat tahu komposisi nutrien yang terkandung dalam tanah itu sendiri. Okey, tuan-tuan, barulah kita dapat tahu apa jenis baja yang perlu kita masukkan ataupun kita perlu tempah. Itu sebab nowadays baja banyak yang kita dengar mixture 1, mixture 2, mixture 3 adalah hasil daripada komposisi baja yang telah dicampurkan melalui keputusan result foliar sampling ataupun soil sampling itu sendiri. Okey. Itu adalah tujuan pengurusan soil fertility and management. Begitu juga dengan foliar and soil sampling. Okey, di mana kedua-dua perkara ini perlu synchronize dalam pengurusan proses pembajaan dalam sesuatu estate. Selain daripada itu juga, kita secara tak langsung dapat tahu sekiranya tanah itu kelihatan subur ataupun sebaliknya, ataupun tanah itu terlebih kepada acidic ataupun alkali, ataupun sebaliknya. Okey, itulah tujuannya kita melakukan kerja-kerja foliar ataupun soil sampling. Okey, secara tak langsung tuan, kerja-kerja ini
proses-proses ini secara tak langsung kita dapat mengetahui sesuatu keputusan yang bakal kita akan terima untuk proses penghasilan buah di masa akan datang, ataupun lebih kita kenali sebagai yield gap analysis in oil palm. Okay, yield gap analysis in oil palm, di mana yield gap adalah pengiraan untuk perbezaan di antara actual yield dan juga estimate potential yield. Okay. Secara tak langsung, kalau tuan-tuan boleh rujuk pada mana-mana rujukan, contohnya daripada proses kena pasti tekstur dan struktur tanah, juga kita dapat tahu keputusan yang akan kita terima 5 ke 10 tahun ke 20 tahun yang akan datang sesuatu tanaman komersial yang kita tanam di kawasan tersebut. Contohnya kelapa sawit, kita dapat pasti potensial tanah itu dapat memberi keputusan 20, 21, 22, 23 yield per hektar per year. Itu adalah yang kita masukkan pada yield gap analysis di sini, tuan-tuan. Di mana yield gap analysis ni kita membuat rujukan dari tahun ke tahun sebelumnya, ataupun membuat rujukan dengan menggunakan result mana-mana sister estate ataupun neighboring estate ataupun estate di bawah satu naungan company itu sendiri, di mana dan tak lupa juga rujukan untuk mengetahui jenis-jenis tanah yang ditanam, apakah penghasilan yield yang dapat dihasilkan di kawasan-kawasan tersebut. Ini penting, tuan-tuan, yield gap analysis ni untuk kita buat sesuatu bajet di masa akan datang. Rujukan tak semestinya kita merujuk pada kawasan kita ataupun syarikat kita sendiri. Kita boleh juga bertanyakan atau meminta rujukan atau membuat analisis mengenai company lain-lain juga, syarikat-syarikat lain-lain juga, tuan-tuan.